Fi Zial Quran Karya Asyahid As Syed Kutub Diterjemah bahasa oleh Datuk Yusuf Zaki Semoga Allah memberkati mereka Tafsiran ayat-ayat 224 hingga ayat-ayat 227 Kemudian rangkaian ayat yang berikut beralih dari pembicaraan mengenai hukum hubungan kelamin dalam masa hid kepada pembicaraan mengenai ilah iaitu bersumpah memulau atau enggan dari melakukan hubungan kelamin dengan isteri sesuai dengan pembicaraan ini ia menyentuh perbuatan bersumpah itu sendiri dan menjadikan sebagai mukadimah bagi pembicaraan mengenai hukum ilah dan janganlah kamu jadikan Allah dalam sumpah kamu sebagai penghalang yang menghalangi kamu daripada berbuat kebaikan dan bertakwa dan mendamaikan di antara manusia dan Allah itu Maha mendengar dan Maha mengetahui ayat 224 Allah tidak mempersalahkan kamu dengan sumpah kamu yang tidak dimaksudkan itu tetapi Allah mempersalahkan kamu dengan sumpah yang memang dirancangkan oleh hati kamu dari Allah itu maha pengampun dan Allah itu maha pengampun dan maha sabar. Ayat 225 <tuh> Kepada orang-orang yang bersumpah tidak mahu mencampuri isteri-isteri mereka diberi tempoh empat bulan. Jika selepas itu mereka kembali mencampuri isteri mereka Maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Ayat 226. Dan jika mereka berazam hendak menjatuhkan talak, maka sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Ayat 227. Hukum bersumpah. Tafsiran yang diruayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anha radhiyallahu an mengenai ayat ini dan janganlah kamu jadikan Allah dalam sumpah kamu sebagai penghalang ayat 224 yaitu katanya janganlah engkau jadikan sumpah engkau sebagai penghalang dari engkau berbuat kebaikan tapi keluarkanlah bayaran parah kerana sumpah kau itu dan buatlah kebaikan beginilah juga kata Masru Al-Shabi'i Ibrahim Al-Naki'i Mujahid Tawas Sa'id Ibn Jabir dan Atak Ikramah Makrur Az-Zuhri Al Al-Hasan Katadah Mukatil Ibn Hayyan Al-Rabi Ibn Anas dan Ad-Dahak Atta Al-Qusarani dan As-Sudi Rah Rahimahullah Rah Bagaimana telah dinakalkan oleh Ibn Kathir Di antara hadis yang dijadikan dalil Bagi tafsiran ini Ialah hadis yang telah riwayatkan oleh Muslim Dengan isnadnya dari Abu Hurairah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesiapa yang membuat sesuatu sumpah kemudian yang melihat sesuatu yang lain lebih baik dari sumpah itu maka hendaklah dia membayar kifarah sumpahnya dan hendaklah dia membuat sesuatu yang lebih baik dari sumpah itu dan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dengan isnadnya dari Abu Hurairah katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi Allah sesungguhnya jika seseorang kamu terus berdegil dengan sumpahnya terhadap ahlinya sedangkan dia melihat ada yang lebih baik dari sumpahnya maka perbuatan itu adalah lebih berdosa baginya di sisi Allah dari membayar kifarah sumpahnya yang telah diwajibkan Allah ke atasnya berdasarkan dalil-dalil ini maka makna ayat ini ialah janganlah engkau jadikan bersumpah dengan nama Allah sesuatu penghalang bagi kamu dari berbuat kebaktian, takwa dan islah di antara orang ramai. Jika kamu telah bersumpah tidak mahu melakukan perbuatan-perbuatan itu, maka hendaklah kamu membayar kifarah sumpah kamu dan buatlah kebaikan kerana membuat kebaktian, takwa dan islah itu lebih baik dari berpegang dengan sumpah. Hal ini samalah seperti yang telah berlaku kepada Abu Bakar Radhiallahu An. Apabila beliau bersumpah tidak mahu membantu Mustah kerabatnya kerana terlibat dalam peristiwa fitnah dusta terhadap Aisyah Radhiallahu An. Lalu Allah turunkan ayat dalam surah An Nur yang berbunyi. Dan janganlah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan keuangan itu bersumpah bahawa mereka tidak akan memberi bantuan kepada kaum kerabat, orang-orang miskin dan orang-orang yang berhijrah dan agama Allah. Dan hendaklah mereka bersikap mengampun dan memaaf, memaafkan. Apakah kamu tidak ingin Allah memberikan ampunan kepada kamu? Surah An-Nur ayat 22. Lalu Abu Bakar pun membatalkan sumpahnya dan membayar kifarahnya, paratnya. Tetapi Allah amat kas kasihan belas terhadap manusia kerana ini itu Allah hanya mewajibkan kifarah ke atas sumpah yang benar-benar dimaksud dan diniatkan oleh seseorang yang bersumpah. <coughs> Adapun sumpah yang terlancar oleh lidah tanpa sengaja maka Allah telah memaafkan sumpah itu dan tidak mewajibkan kifarat ke atasnya Allah tidak mempersalahkan kamu dengan sumpah kerana kamu tidak dimaksudkan itu tapi Allah mempersalahkan kamu dengan sumpah yang memang dirancangkan oleh hati kamu dan Allah itu Maha Pengampun dan Maha Sabar ayat 225 Sumpah-sumpah yang tidak dikira Abu Daud telah meriwayatkan dengan isnadnya dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sumpah yang tidak dikira itu ialah percakapan seseorang di rumahnya. Tidak. Demi Allah. Ya, demi Allah. Mengikut riwayat Ibn Jarir dari saluran urwah yang maukuh di atas Aisyah maksud Allah tidak mempersalahkan kamu dengan sumpah kamu yang tidak dimaksudkan itu iaitu kata-kata tidak demi Allah ya demi Allah dalam sebuah hadis yang mursal dari Al-Hasan Ibn Abi Al-Hasan katanya Rasulullah SAW telah melalui sekumpulan orang yang sedang memanah dan bersama Rasulullah SAW ada seorang lelaki dari sahabatnya kemudian Seorang dari kumpulan itu berdiri dan berkata, "Aku sudah kena demi Allah." Dan awak tidak kena demi Allah. Lalu sahabat yang ada bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu berkata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Wahai Rasulullah, laki ini telah melanggar sumpahnya." Jawab beliau, "Tidak. Sumpah pemanah-pemanah itu tidak dikira. Tidak ada apa-apa kifarat." Tidak ada apa-apa hukuman padanya. Mengikut keterangan yang datang dari Ibn Abbas, radhiyallahu anhu, sumpah yang tidak dikira itu ialah sumpah bersumpah ketika engkau sedang marah. Begitu juga riwayatkan dari Ibn Abbas, sumpah yang tidak dikira itu ialah engkau mengharamkan apa yang diharamkan Allah. Sumpah yang demikian tidak di, tidak terkena kifarat di atas engkau. Dan dari saat Ibnu Al-Musaibah ada dua orang bersaudara dari orang-orang Ansar. Di antara keduanya ada pesaka yang belum dibahagikan. Salah seorang dan dari keduanya minta saudaranya yang seorang lagi supaya membahagikan pesaka itu. Lalu dijawabnya, jika awak kembali lagi meminta aku membahagikan pesaka itu, maka semua hartaku untuk pintu Kaabah. Yang ini untuk Kaabah. Umar pun berkata kepadanya, Kaabah tidak memerlukan harta awak. Bayarlah kifarat sumpah kau itu dan bercakaplah dengan saudaramu kerana aku dengar Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah SAW bersabda. Tidak ada sumpah dan tidak ada nazar dalam perkara yang menderhakakan Allah Azza wa Jalla. Begitu juga tidak ada sumpah dan nazar dalam perkara yang memutuskan hubungan rahim dan dalam perkara yang kau tidak milik. Sumpah yang dikenakan bayaran kifarat. Dari atar-atar ini dapatlah diambil kesimpulan bahawa sumpah yang tidak diniatkan oleh hati dan diucap kosong oleh lidah itu tidak dikenakan apa-apa kifarat dan hanya sumpah yang dinaik dan niat yang akan diniatkan oleh seseorang yang bersumpah dan ia berazam melakukan apa yang disumpahkan itu sama ada mengambil atau meninggal itulah saja sumpah yang dikira dan diwajibkan bayaran kifarat apabila seseorang itu membatalkannya dan supaya itu wajib dibatalkan jika akibatnya membawa kepada keengganan, membuat kebaikan atau menggalakkan seseorang kepada melakukan kejahatan. Apapun jika seorang itu bersumpah terhadap sesuatu dan dia tahu bahawa sumpahnya itu bohong, maka setengah-setengah pendapat mengatakan ia tidak dikenakan apa-apa kifarat. Yang ini tidak membayar apa-apa kifarat. Ujar Al-Imam Malik dalam Al-Mu'atta Pandangan yang paling elok yang aku telah dengar mengenai sumpah ialah sumpah Yang tidak dikira itu ialah sumpah Seseorang terhadap sesuatu yang ia yakin begitu Kemudian didapati berlainan dari itu Maka sumpah ini tidak dikenakan apa-apa kifarat Dan seorang yang bersumpah terhadap sesuatu yang ia tahu bahawa ia berdosa Dan berdusta untuk menyenangkan seseorang yang lain dan untuk mendapatkan wang dengannya maka sumpah ini adalah lebih besar dari dikenakan kifarat Ayat hukum menghindari sumpah pada anjuran melakukan kebaktian dan kebaikan berikut mengulaskan dengan kenyataan. Dan Allah itu maha mendengar dan maha mengetahui untuk menyarankan kepada hati bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mendengar sebarang apa yang dikatakan dan mengetahui di mana letaknya kebaikan oleh sebab itulah Allah membuat hukum ini antara ayat hukum sumpah yang tidak dikira dan sumpah yang dikira dan diniatkan oleh hati diiringi dengan kenyataan dan Allah itu Maha Pengampun dan Maha Sabar ayat 225 untuk mengingatkan hati bahawa Allah amat sabar dan ia tidak mempersalahkan para hambanya dengan segala sumpah yang terlancur oleh lidah mereka. Juga mengingatkan mengingatkan hati bahawa Allah sentiasa bersedia untuk memberi keampunan selepas bertawad kepada sumpah-sumpah yang membuat hati mereka berdosa dengannya. Dengan kenyataan-kenyataan ini, Al-Quran mengingatkan persoalan bersumpah dengan Allah dan membawa hati manusia bertawajuh kepada Allah dalam setiap perbuatan yang dilakukannya dan dalam setiap perkataan yang diucapkannya. Setelah selesai menjelaskan dasar umum dalam sumpah ayat yang berikut mulai memperkatakan tentang sumpah ilah iaitu sumpah si suami bersumpah tidak akan mengadakan hubungan kelamin dengan istrinya sama ada untuk tempoh yang tidak terhad atau untuk satu tempoh yang panjang yang tertentu kepada orang-orang yang bersumpah tidak mahu mencampuri isteri-isteri mereka diberi tempoh empat bulan jika selepas itu mereka kembali mencampuri isteri mereka maka sesungguhnya Allah maha pengampun dan maha penyayang ayat 226 dan jika mereka berazam dan menjatuhkan talak maka sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ayat 227. Di sana terdapat keadaan-keadaan jiwa yang dialami oleh setengah-setengah suami yang berpunca dari suatu sebab dari berbagai-bagai sebab yang terjadi dalam kehidupan suami isteri yang mempunyai bermacam-macam hubungan. Keadaan-keadaan inilah yang mendorong suami-suami itu melenting dan bersumpah tidak mahu bersetubuh dengan istrinya. Pemulawan atau pemboikatan itu tentulah menyakitkan hati si isteri. Ia tentulah menimbulkan kesengsaraan dan kesulitan dari segi jiwa dan saraf kepada isteri, di samping menjatuhkan kehormatannya sebagai seorang perempuan dan melumpuhkan kehidupan suami isteri. Ia merupakan satu ke ke kerenggangan yang menggoyakkan tali pergaulan mesra dan menghancurkan bangunan keluarga apabila kereganan itu berpanjangan dan masanya yang dari masanya yang munasabah hukum ilak Islam tidak bertindak terus mengharamkan ilak ini dari awal-awal lagi kerana ia kadang-kadang boleh menjadikan ubat yang berguna dalam setengah-setengah kes untuk menundukkan isteri yang keras kepala, sombong dan angkuh dengan kejelitaan dan kebolehannya menggoda, memikat dan menyulitkan kaum lelaki. Di samping kadang-kadang memberi peluang untuk melepaskan kejemuan yang mendadak atau kemarahan yang meledak dan selepas itu hidup mereka dapat kembali semula lebih cergas dan kuat. <tuh> Tetapi Islam tidak memberi kebebasan yang sewenang-wenang kepada lelaki kerana dia mungkin bertindak zalim dan melampaui batas dalam setengah-setengah kes kerana semata-mata mahu menyusahkan dan menghinakan perempuan isterinya atau mahu menyakitkannya supaya ia terus tergantung-gantung tidak dapat menikmati hidup suami isteri bersama dengannya dan tidak pula terpisah dari ingatan suami isteri dari ikatan suami isteri hingga ia dapat mendirikan rumah tangga yang baru. Untuk menyelaraskan di antara berbagai-bagai kemungkinan dan untuk menghadapi keadaan-keadaan yang berlaku dalam kehidupan, Islam menetapkan had ilat yang maksima iaitu tidak melebihi dari empat bulan. Penetapan had masa ini mungkin dilihat pada had ketahanan yang, maks yang maksimal supaya ia tidak merosakkan hati perempuan dan tidak meletakkan matanya pada lelaki yang lain apabila ditekan oleh keinginan semula jadinya. Mengikut riwayat, Umar Ibn Khattab an keluar membuat pemeriksaan di waktu malam yakni memeriksa keperluan-keperluan orang ramai dan keadaan-keadaan mereka secara bersembunyi. Lalu dia mendengar seorang perempuan bersajak. Panjang sungguh malam ini Sudutnya gelap menghitam Masakan mata Lena Tiada teman untuk bercanda Demi Allah Jika tidak kerana setia Hati ini bermuka rabah dengan dia Tentulah sudut-sudut katil ini Bergerak Di sana sini Lalu Umar bertanya anaknya Hafsah radhiyallahu an, anha, berapa lama perempuan boleh bersabar dari suaminya? Jawab Hafsah, enam bulan atau empat bulan. Maka kata Umar, aku tidak akan menahan mana-mana askar lebih dari tempoh ini. Dan beliau memutuskan bahawa para muhajirin tidak boleh tinggal di negeri lebih dari tempoh ini. Walau bagaimanapun tabiat manusia berbeza-beza dalam perkara-perkara seperti ini. Tetapi tempoh empat bulan merupakan satu tempoh yang cukup untuk seorang itu menguji diri sendiri dan hatinya sama ada ia patut pulang memulakan satu kehidupan suami isteri yang betul dan pulang ke pangkuan isterinya dan sarangnya atau ia masih berada dalam keadaan liar dan tidak dapat menerima dan dalam keadaan ini dia pastikan bertindak merombakkan ikatan perkahwinan itu dan memulangkan kepada isterinya kemerdekaannya dengan talak sama ada dia sendiri yang menggugurkan talak itu atau pihak kadi yang menggugurkannya sama ada dia sendiri yang menggugurkan talak itu atau pihak kadi yang menggugurkannya ini adalah untuk membolehkan suami dan isteri itu berusaha mendirikan rumah tangga yang baru dengan seorang yang lain. Langkah ini lebih terhormat dari lebih dan lebih suci bagi isteri dan lebih selesa dan berguna kepada suami dan lebih dekat kepada semangat keadilan dan kesungguhan dalam menjaga hubungan suami isteri yang telah dikendaki Allah sebagai satu hubungan untuk melanjutkan hayat bukan untuk membekukannya. Subhanallah. Alhamdulillah. Wala ila ila Allah wa Allah akbar Wala hola wala kuatai ila billah ila alim azim Wala hola wala kuatai ila billah ila alim azim Wala hola wala kuatai ila azim